Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Isyarul Fila, pengacara rumah BBS TV, TV PSS, SMK Balai Besar Dungun Terengganu. Bersama saya, pengurus kepada TSG. Abang, bolehkah cerita sikit pasal prestasi pasukan TSG? Untuk tahun 2018 ni, prestasi terbaik TSG adalah apabila kita memenangi di dua dilangkali bagi sesi 2018. Mana TSG berjaya mendapat overall winner yang mana tidak pernah dimenangi oleh mana-mana pasukan Malaysia selama 23 tahun pernah juang Litu Jalan Tau. Oh, tahniah abang. Lepas tu, bolehkah abang cerita sikit pasal TSG ni, pasal sejarah dia sebelum ni? Sebelum tahun 2011, di Malaysia ni kita tidak mempunyai pasukan profesional dalam sukan basikal. Jadi apabila 2011 bermula dengan kejayaan Bunda Anwar Manan dalam Litu Jalan Kawi, pada si tahun 2010 kejayaan Terengganu telah mula nampak kelebihan sukan basikal ini di kalangan anak-anak tempatan, dan dia kejayaan Terengganu telah menubuhkan TSG sebagai pasukan profesional basikal di Malaysia yang pertama. Dan semenjak itu kita mula berkecimpung dalam pertandingan-pertandingan kejohanan di luar negara, termasuk di China, Jepun, di seluruh Asia. Okay, terima kasih bang. Saya menampakkan untuk Awani Junior, Astro Awani, Berita Segenap Dimensi.